والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. STA TV Media Syiar Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsira tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ayyuhal ikhwatal kiram, sedang pendengar radio Syiar Tauhid Aceh, semoga Allah subhanahu wa ta'ala gerahmati ketika mandum. Alhamdulillah, saya bersyukur kepada Allah azza wa jal atas karunia dan rahmat yang telah Allah azza wa jal berikan kepada kita, sehingga alhamdulillah di malam yang berbahagianya Allah azza wa jal mendanggebi kepada kita kesihatan, mendanggebi kepada kita kesempatan hidup, sehingga seorang muslim hendaknya mempergunakan nikmatan yang Allah azza wa jalla berikan kepada mereka untuk menaati Allah dan menjauhi pemandang yang larang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuhal hadirun rahimani wa rahimakumullah, insyaAllah ta'ala di malam yang berbahagianya akan terlanjutkan pembacaan kitab Budaya Sittah Mawadhi' Minas Sirah, 6 tempat dalam sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poin yang kepun kalau dah baca, insya-Allah taala akan tertama poin yang kedua nibak malam yang berbahagianya. Al muallif rahimahullah berkata, penulis kitab Syekh Muhammad Najdi rahimahullah taala, al mawdhi' tsani, poin yang kedua, annahu sallallahu alaihi wasallam lamma qama yanziruhum ani syirki wa ya'muruhum bidaddihi wa huwa tauhidi lam yakrahu dhalik wastahsanuhu wa haddathu anfusahum bidukhuli fihi ila an sariha bisabbi dinahum wa tajhil ulamaihim fahina idhin syammaru lahu wa li ashabihi an-saqa wal udwa. Jadi Syekh rahimahullah ta'ala berkata bahwasaji ketika Nabi SAW beliau mendakwahkan kepada kaum musyrikin tentang tauhid dan gelarang awak ajih untuk melakukan daripada kesyirikan, maka di awal-awal mereka tidak membencinya dan bahkan mereka menyangka bahawa pu yang enggak ajak le Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mentauhidkan Allah kemudian menjauhi daripada kesyirikan, awak ji disangka bahawa saji awak ji termasuk dalam perkara yang diperintahkan oleh nabiyan. Namun ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwahkan secara tafsil, secara perinci kepada orang yang dengan disebutkan tentang kebatilan daripada agama awak yang, kemudian disebutkan tentang kebodohan daripada tokoh-tokoh ataukah pemuka-pemuka agama mereka, maka nibak wadean kaum musyrikin pun bengih kepada Nabi dan kepada para sahabat, dan mereka pun memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dihimpit daripada dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Syekh rahimahullah ta'ala di poin yang kedua beliau ingin menjelaskan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika pertama beliau berdakwah kepada kaum musyrikin secara umum, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak orang untuk mentauhidkan Allah dan gepingan orang agar tidak melakukan kesyirikan. Nabi alaihi salatu wasallam berdakwah dan bawahan pun secara umum, sehingga orang-orang musyrik disangka oleh awak ji adalah orang yang termasuk di dalam orang-orang yang berahli Nabi, iaitu orang yang mentauhidkan Allah dan orang-orang yang tidak melakukan kesyirikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian ketika Rasulullah SAW berdakwah secara tafsir, secara perinci, Nabi SAW sebutkan satu persatu bahwasanya penyembahan yang kalian lakukannya merupakan kesyirikan. Awak roh dan lelaki bak Uzza, lelaki bak Manat, lelaki bak Latta, yang merupakan kesyirikan. Kemudian Rasulullah SAW menyebutkan tentang kebodohan daripada pemuka-pemuka agama kaum musyrikin, karena mereka mengajak manusia untuk beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala ni bak watean. Rasulullah SAW dan para sahabat langsung diilanya, langsung disiksa dan dihimpit dari dakwah oleh kaum musyrikin. Dan poin yang disebutkan oleh Syekh rahimahullahu taala yang kalih tanyo baca saknyo. Ayuhal hadirun rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Di antara perkara yang je tanyo cok daripada pelajaran dari pu yang gepegah le Syekh rahimahullahu taala bab poin yang kali dia baca sanyo, bahwasanya siro hamba Allah Azza wa Jal yang mereka berdakwah dengan mengajak manusia kepada kebaikan, kemudian menghalangi manusia daripada hal-hal yang hanagat, nyan pasti dan pasti akan dibenci. Rasulullah SAW mendakwahkan kepada awak aji perkara yang god, iaitu tauhid, dan Nabi SAW gelarang awak aji untuk melakukan kesyirikan dan syirik, sebagaimana kali dia ada pemandum yang merupakan perkara yang sangat-sangat buruk. Namun Nabi SAW menibak wadian dibenci, Rasulullah SAW menibak wadian diilanya disiksa dan yang lain daripada hal-hal yang hanagat yang dilakukan oleh kaum musyrikin. Makanya harusnya ingat sirah orang yang berdakwah kepada perkara yang god, dakwah kepada tauhid, dakwah kepada hal-hal yang perintahkan oleh Rasulullah SAW, pasti na daripada himpitan demi himpitan. Sebagaimana Rasulullah SAW kali alami dengan para sahabat, Nabi gajak kepada perkara yang god, Nabi gelarang kaum musyrikin kepada perkara yang hanagat, sehingga kaum musyrikin pun bengih dan mereka pun melakukan hal-hal yang hanagat kepada Rasulullah SAW. Menulah siro hamba Allah Azza wa Jal. Allah Subhanahu wa taala pasti dan pasti akan gujur daripada hamba yang Allah Azza wa Jal ingin kalian kiban kekukuhan daripada hamba-hambanya. Pukuhurian adalah orang-orang yang mengaku mandang keimanan, ataukah hurian adalah orang yang betul-betul kokoh dari keimanan, sehingga para nabi ataukah orang yang malim, orang adalah orang-orang yang sangat le mendapatkan daripada musibah. Allah Azza wa Jal uji orang dengan ujian yang raib, sehingga Rasulullah SAW sebutkan dalam hadis, inna asyaddan nasa bala fal anbiya summal amsal fal amsal. Sungguhnya orang yang paling rayuk daripada cobaan iaitu para nabi, kemudian orang yang semisal ji dan orang yang semisal ji. Dan perlu ada pemandum sirah hamba Allah Azza wa Jal ketika mereka mengaku beriman, ketika mereka mengaku bertakwa, ketika mereka mengaku mengikuti Rasulullah SAW, pasti dan pasti Allah Azza wa Jal akan gujur daripada orang, sehingga akan nampak dah di antara orang yang betul-betul beriman dan dah di antara orang yang mengaku mentang. Sehingga Allah Azza wa Jalla berfirman, hasiban nas ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mereka menyangka dibiarkan mengatakan bahwasanya alun beriman dalam keadaan mereka tidak diuji? Pasti dan pasti akan diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Sehingga dengan ujian akan kiban hakikat sirah hamba. Saya sebutkan oleh Imam Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, al-muslimun idha al-afiyati masturun fa idha nazala al-bala saru haqahiqihim. Sirah muslim apabila orang berada dalam keadaan tenang, orang tertutupi hendak kibang keadaan yang. Namun ketika Allah Azza wa Jalla gebetul kepada orang musibah, Allah Azza wa Jalla gebi kepada orang ujian, baru tersingkap kiban hakikat daripada hambanya. Sirah hamba Allah Azza wa Jal yang ingin beriman, ketika Allah Azza wa Jal beri ujian kepada orang, maka akan semakin kokoh dari keimanan. Namun si hamba Allah Azza wa Jalla yang munafik, yang hanya mengaku-ngaku dan beriman, ketika Allah Azza wa Jalla gibi kepada yang ujian, maka niscaya hambanya pih akan daripada sifat-sifat gian. Dan Rasulullah SAW ketika beliau mendakwahkan kepada manusia perkara tauhid, kemudian menjauhkan manusia daripada perkara kesyirikan, dan letak daripada ujian-ujian yang dialami oleh beliau SAW. Menasib para sahabat letak dialami daripada ujian dan rintangan yang di mana hal-hal yang hanagat dilakukan oleh kaum musyrikin kepada orang, agar orang yang ditinggalkan daripada agama. Dan gangguan-gangguan yang diberikan kepada Rasulullah SAW dan para sahabat yang nadwaboh. Yang pertama, kaum musyrikin neba orang diperut daripada mental Rasulullah SAW, diperut daripada mental, dipelemah daripada semangat juang Nabi SAW dan para sahabat. Dan Rasulullah SAW mengalami kedua ke Nabi SAW dijadikan candaan oleh orang-orang musyrik. Dipegah Nabi SAW sebagai orang punguh, dipegah Nabi SAW sebagai orang yang terkena sihir, dipegah Nabi SAW sebagai penyair dan yang semisalji. Dihina daripada martabat Rasulullah SAW. Tujuannya ibu, tujuannya agar red daripada mental Nabi. Bahkan Rasulullah SAW sebagaimana disebutkan oleh para ulama, antara sebab Nabi SAW hijrah ke Madinah adalah karena manusia sebagian besar nimba orang di Mekah dianggap Rasulullah SAW sebagai pendusta. Nabi SAW dianggap oleh kaum musyrikin sebagai orang yang galak mendusta. Nyo bertanya dipegah mendomba manusia nibat watian, sehingga ketika Rasulullah SAW berdakwah, maka manusia pun segala berdakwah karena pikirannya pendusta, nyo urang hana jujur dan yang semisalji. Padahal kali dia ada pun mendum Rasulullah SAW segolom beliau diangkat oleh Allah Azza wa Jalla menjadi Rasul. Nabi SAW adalah orang yang sangat jujur nibat awaknya. Dengan Nabi itu pun berdakwah kepada kaum musyrikin. Kita mendapat orang-orang apabila lu khabarkan bahawa orang-orang nak siapa pasukan ibalik gunung yang ingin menyerang orang pun patih, maka ibrah adalah kaum musyrikin lu patih kerana hana tersifati dari orang kecuali kejujuran. Namun kerana Nabi SAW gemar perkara yang butuh dan menyelisihi pu yang dilakukan oleh kaum musyrikin, maka Rasulullah SAW pun dituduh dengan tuduhan-tuduhan yang dusta, dipegah Nabi SAW sebagai orang yang semulit dan yang semisalji. Padahal zaman Nabi merupakan orang yang sangat mulia di sisi kaum musyrikin. Ini adalah gangguan mental yang dilakukan oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah SAW dengan diejek, dengan dipelemah daripada semangat juang Rasulullah SAW. Menansit nah daripada kaum musyrikin nibat orang yang duduk pelemah daripada semangat Nabi SAW dalam berdakwah, mereka pun menawarkan hal-hal yang hebat dalam permasalahan dunia kepada Rasulullah SAW. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah riwayat yang sahih, bahwasanya pernah salah siro pimpinan daripada pimpinan kaum kafir Quraisy ni bawatan bernama Utsbah ibn Rabi'ah. Utsbah ibn Rabi'ahnya umur kat Tuhan hak pakai disebutkan dia meninggal bab perang Badar. Yang ka berumur sekitar 100 tahun lebih. Jadi urang kat Tuhan. Jadi ni bawatan ketika Rasulullah SAW berdakwah dengan luar biasa, kemudian manusia sidro tamang dalam Islam, maka gian pun gebegak rapatlah duangan orang-orang musyrik lain. Kekan orang musyrik lain nyo lu najara sabah. Pu jaraji. Nyo lu ajak menumpak Muhammad. Dan lu akan tawarkan kepada gian perkara-perkara yang god. Sehingga terkadang membuat hati gian lemah sehingga gian nak dakwah ali nibak saatnya. Maka teruklah Utsbah ibn Rabi'ah kepada Rasulullah SAW. Maka kekal Utsbah ibn Rabi'ah lun ingin lun berkhabar dengan orang. Maka Rasulullah SAW pun kedengarlah pembicaraan daripada Utbah ibn Rabi'ah. Kekele Utbah ibn Rabi'ah, sungguh rohnya kau didatangkan perkara yang sangat rayu di sisi kaum. Rohnya kerana pecah belah daripada kaum. Rohnya kerana celah daripada pemuka-pemuka agama. Kemudian rohnya kerana hina daripada Tuhan-Tuhan yang awak sembah. Dan dipegah bahawa saja agama awak yang merupakan agama yang salah, agama yang sesat. Kemudian dalam drone kerana berkafir daripada orang-orang cik awak yang akan meninggal. Yang perkara yang sangat raya di sisi orang-orang kafir Quraisy tembak watian. Sehingga Utbah bin Rabi'ah kepegah yang buat Rasulullah SAW. Orang akan datangkan perkara yang sangat raya. Ini apa yang orang inginkan. Dan tawarkan kepada kerana pada buah perkara. Saudara Ron galak ni dan terima. Gekele Utbah ibn Rabi'ah, wahai Muhammad, apabila kata ingin menjadi orang yang paling kaya di kalangan kamu, niscaya kamu akan mempersapat menu harta kemudian kamu beri kepada Ron. Kemudian apabila Ron ingin kamu angkat menjadi pemimpin, niscaya kamu akan mengangkat Ron sebagai pemimpin. Kemudian apabila Ron ingin menjadi raja, kamu akan mengangkat Ron menjadi raja. Kemudian apabila Ron sakit, kena sihir, kamu akan mempubat Ron. Jadinya put tawaran yang pilih kaum musyrikin. Dia pilihlah telah sabar je. Yang penting dia dakwah. Apapun punya perleh harta dia begah kamu, kamu akan merujuk daripada harta kau Aron. Kemudian Aron memang ingin menjadi pemimpin dia begah, kamu akan memberi kepemimpinan Aron. Apabila Aron ingin menjadi raja, kamu angkat Aron menjadi raja. Apabila Aron sakit dia begah kamu, kamu akan bubat Aron. Jadi tawarkan oleh Utbah ibn Rabi'ah. Maka Rasulullah SAW gedayang ni bak watayan. Pu kabeh ka. Kemudian Rasulullah SAW baca ayat. Tuan-tuan kata dalam ayat kan. Orang dia baca ayat, maka Utbah bin Rabi'ah langsung go. Gak merempak daripada kaum langkaran wajah yang ka berubah. Wajah yang ka berubah. Maka ikhlas sebahagian kaum musyrikin jin kalian dapat ni. Utbah bin Rabi'ah. Kalau balik dalam keadaan wajah yang ka berubah. Rasulullah SAW baca ayat yang memaparkan bahawa yang wajib tawarkannya mendum. Hanam terima. Kamu datang mendakwah. Kamu datang mengajak manusia untuk mentauhidkan Allah dan menjauhkan manusia daripada kesyirikan. Sehingga Utbah bin Rabi'ah itu bak gerombolan ni. Kemudian kepegahlah buat gerombolan kaum musyrikin ni bak wadihan. Apabila orang-orang yang dengar habalun makayan godhat. Namun apabila yang dengar nyahum pun yang berkali Utbah Rabi'ah ibn Rabi'ah Muhammad yang bela dia. Baik le dakwah. Baik le nak perkasa orang dakwah, baru dakwah dia orang kerja. Apabila orang dakwah ini kepada orang Arab, kemudian orang Arab bengih kan, kemudian dipoh kan. Maka nali kewajiban rokah naik li wak ro ni. Kerana Nabi Muhammad kaipo le kau. Kemudian apabila orang ro ni untuk negara Muhammad kamu jadi raja karena orang-orang Arab kah diakui kan, maka orang-orang Nabi adalah orang yang mulia karena Muhammad dari suku Quraisy, orang-orang Nabi dari suku Quraisy. Maka ni bawaan ikhlaslah kaum musyrikin wasaji kamu hendak mendengar apa yang Ron pegah. Sehingga ni bawaan pun apa yang ditawarkan kepada Rasulullah SAW pun Nabi SAW gedulah. Itu gangguan yang dilakukan oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah SAW, ditawarkan daripada perkara-perkara dunia. Sehingga sirah hamba Allah Azza wa Jal yang mereka mendakwahkan yang hak. Maka baiklah orang yang terlena dengan tawaran-tawaran dunia yang diberikan. Ijuk motor lah, ijuknya lah, ijuk lah haji. Baik sampai terlena. Sehingga dikarenakan gemerlap daripada dunia yang hijau membuat dia henali dakwah daripada perkara-perkara yang hak. Kemudian nasid. Dan antara gangguan-gangguan mental dan tujuan ibu untuk dia pelemah daripada dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bahawa dia yang dilakukan oleh kaum musyrikin kepada Nabi alaihi salatu wasallam, iaitu dihina, dilecehkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pernah Nabi alaihi salatu wasallam sakit sebagaimana disebutkan dalam riwayat yang sahih, Nabi sakit dua dokah leher ni bahawa dia. Maka teruklah seorang yang bernama Ummu Jamil. Ummu Jamil ni adalah isteri Abu Lahab. Abu Lahab lah paman Nabi. Jadi isteri Abu Lahab nanji Ummu Jamil. Yang pasal dia cik lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seharusnya cik yo adalah orang yang bela. Namun pui pegat leh original yo. Kerja abang Nabi alaihi salatu wasallam langkat Rasulullah ni buat orang yang sakit. Kedua dokah leuro gekun bar Rasulullah. Wahai Muhammad, lun harap syaitan yang naik samping roh ni nyan kadi tinggalkan roh ni. Sungguh kedua roh atau kali roh nya hana lunggalan ri pada syaitan nyan ibni roh ni. Subhanallah. Malaikat Jibril alaihi salatu wasallam ikut syaitan le sinang yo. Maka ni bab odean Allah azza wajalla kebetulan ayat wadduha wal laili idza saja. Kemudian kebetulan ayatnya oleh Allah azza wajal sampai akhir ayat kebetulan oleh Allah, maka disebutkan dalam riwayat yang lain bahawa saja yang ken ke Nabi alaihi salatu wasallamnya adalah peremuh dari Abu Lahab yang ken kepada Rasulullah. Nabi alaihi salatu wasallam dengan sakit kedua orang atau kahli orang ni buat watean. Nak mendihkan gejak Pak Nabi, kedai yang pun sihat dan semisal ji. Namun, gejak Pak Nabi pun kan, lun harap buat seji syaitan yang naik samping orang ni kan, hanali baron, kai tinggalkan daripada diri orang. Sehingga Allah Azza wa Jal, berdoa ayat Al-Duha dari Isa sampai ayat leh. Kemudian menansid. Memang keluarga Abu Lahab yang bahasa dia ini palih dan hak je pun. Seharusnya awak yang membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun awak ji yang paling pun yang membenci daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Lahab bro, kemudian inang yang bibro, kemudian bahkan sampai aning bibro ni bawa dia. Nah aning Abu Lahab seorang bernama Utbah. Anak Abu Lahab bernama Utbah. Jadi digelegang ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni bawa dia mengenai Mekah. Ketika haji ingin dia ajak ke dia Syam, Utbah ingin dia ajak ke dia Syam, dua orang empat Abu Lahab. Jadi Saruji dia ingin dia berangkat dia lakukan safar. Pulang ke dia nang Syam, ning yang jauh. Saruji yang dia persiapkan pu bekal, yang dia persiapkan pu peng ataukah yang dia persiapkan pu hal-hal yang lain daripada kebutuhan dia. Untuk dia dah berangkat. Dokah dia ingin dah ucapkan salam perpisahan kepada orang, tak menumpalah aning dia. Tak menumpalah urinang dan semisal ji. Dokah saudara-saudara dekat nak jauh saja. Namun Utbah yo, anak Abu Lahab yo, ijab Nabi yang menumpa pu yang dipelaku adalah dicela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dihina Nabi alaihi salatu wasallam, kemudian berkem-kem roy betul-betul hinaan hat bab mataji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi ni bab odean gekun gemdoa bab Allah, ya Allah Nabi ya Allah haji dikuasai li Aceh. Jadi Nabi alaihi salatu wasallam gelake ji agar dipajuh oleh Aceh atau kah yang sejenis ji. Jadi ketika tiba di Nanggro Syam, Utbahyo ipaje huli singa danji pun mati ni bak watean. Nyo pui kun, nyo adalah gangguan yang dilakukan oleh kaum musyrikin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gangguan mental, iperut daripada mental Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menansi para sahabat ni bak watean. Diperut mental bi luar biasa oleh kaum musyrikin. Di kaum musyrikinnya pi wak ji sabah tok tujuan. Apabila wak ji ka ditinggalkan daripada agama Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hanali dipermun bi para sahabat. Akan dipemuliakan lagi biasa. Namun kerana para sahabat ni bawatan betul-betul han getim surut pi humacut, tetap gepetun daripada agama Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kaum musyrikin pun dilakukan berbagai macam upaya untuk Nabi dan para sahabat ketubit daripada agama Islam. Dan pegat bak para sahabat, bahkan keluarga sendiri kan diikuti pu yang diperintahkan oleh Nabi, namun malah bengih, bahkan diminta cara agar keluarga kan yang agama Islam ni bawatian berketubit lam. Dan terakhir sahabat yang galami daripada gangguan lagio adalah Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu. Sa'ad bin Abi Waqqas adalah zero anak muda ni bawatan berumur sekitar 20 tahun. Beliau adalah zero orang yang hebat di tengah-tengah kaum. Jadi ketika Nabi alaihi salatu wasallam berdakwah ni bawatan dan Sa'ad bin Abi Waqqas pun ketama dalam Islam, maka bengilah keluarga Sa'ad bin Abi Waqqas. Bengih luar biasa. Sehingga mak kan bahkan gekun, wahai Sa'ad, apabila gada handa tubit daripada agama Muhammad, lun hanalun pajuh makanan dan hanalun jibi. Ini ancaman yang luar biasa. Kerana Sa'ad bin Abi Waqqas ni orang jeroh tak. Sekolah agama Islam ni adalah orang yang god. Dengan orang Syi'i jeroh tak. Kemudian dua dengan keluarga god. Jeroh tak memang. Sehingga ketika agama Islam, pihak keluarga ingin ditarik, ingin balik untuk berada di atas agama kesyirikan yang ketim. Maka urupun pun terlalui. Mak dan makanan hana kepajuh, kemudian minuman beh hana rejim. Kemudian uruk kedua api hana sapu-sapu. Sehingga le uruk gele kalimah kan. Kalimah ni bawa tian. Kejaklah Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala. Kemudian gesawa mak ni bawa tian. Bukan bak mak, bukan menyelagian gabire. Hana, yang kan bu, kadang-kadang kalian mak kena lemah. Namun keimanan betul-betul tertancaplah materian. Bukan bak mak, wahai mak. Apabila ron na nyawang sertuh boh, kemudian saboh daripada nyawang ron gedari, kemudian gedari sampai sertuh boh. Niscaya lo hana lon tubit daripada agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ino terserah bak ron. Orang yang ingin pajuh makanan terserah, ataukah menyodor dan pajuh nyampi terserah di baru no. Sehingga ayub kili yang pedang kalimat hat kalian kiban kokoh di dalam mempertahankan kebenaran penenaman pajuh makanan ni bak wadean. Menansit para sahabat yang lain diganggu mental urian, dipelemah daripada semangat urian. Nasilah sirah sahabat bernama Mus'ab ibn Umair radhiyallahu ta'ala anhu. Sirah sahabat yang mulia, jamun yang didengar-dengar kaum, adalah orang yang sangat-sangat hayulah di mata manusia. Apabila kejak, kemudian betul-betul ber daripada wangian-wangian. Orang gelir tak pasal dia lah. Orang necis tak lah. Dan yang sangat kesayang le kedua orang Syi'i ke. Kiannya pada waden mentang muda asyik. Sehingga ketika gian gedamang dalam Islam, orang Syi'i gian pun gepaksa gian agar ketubit dari Islam, namun hang getim. Sehingga diusilah gian. Diusilah daripada gian. Ai demo. Gian awai kulit geli putih nyo kamu lagi kasar kulit. Kerana luar biasa memang IHB peng IHB tepu, bahkan kadang mengepaju makanan jangan dapat kepaju kerana duit dah. Namun para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang-orang yang betul-betul kokoh daripada keimanan sehingga hanara rese api mecut. Orang tetap dia ada yang hak. Orang tetap berada di atas agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan disebutkan dalam sebuah riwayat bahasanya pernah Nabi alaihi salatu wasallam ketika kekalan Mus'ab bin Umair di bawah gejak dalam keadaan pakai kain yang betul-betul bahasanya kain yang hanagot di bawah tiang. Kan grid gad lah, macam kain-kain burdah, kain-kain biasa dah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gemuk di bawah tiang. Teringat ke kibah nyamun Mus'ab bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu ketika beliau berada di Mekah pakai pakaian yang luar biasa betul-betul. Namun karena utama Islam keluarga yang dibenci yang nasib misalji gian tetap kepilih berada di atas agama Islam. Bahkan ketika beliau wafat di perang Uhud sebagaimana disebutkan oleh para ulama, beliau hanya meninggalkan satu kain yang kainnya apabila getup daripada ulai maka ada haki, apabila getup lagi maka ada daripada ulai, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada para sahabat untuk getup daripada ulai Mus'ab adapun lagi getup dengan rerumputan. Subhanallah, yang gangguan yang dilakukan oleh kaum musyrikin kepada Nabi alaihi salatu wasallam dan para sahabat dari sisi mental luar biasa. Betul-betul kaum musyrikin hanya pilih angin di bawah dia. Betul-betul wajib ingin agar Nabi alaihi salatu wasallam ancu, ingin wajib para sahabat yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditinggalkan Nabi alaihi salatu wasallam. Luar biasa cobaan yang berdehan. Bahkan pernah Nabi alaihi salatu wasallam diboikot selama leton. Ipegang perjanjian kaum musyrikin. Bos Haji Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, nyalah keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bani Hashim dengan Bani Abdul Muttalib ibegah oleh orang Quraisy, pembesar-pembesar wajib ni bawa dean. Apabila anak ni dari Bani Hashim ada berkahwin orang urun dari kalangan dia. Menansi sebalik ji. Apabila anak ni dia ada berkahwin orang ni Bani Hashim baik dapat pula barang gawakan. Kemudian baik tajalin daripada hubungan orang hurian. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat ni bab wadian harus gejak buat sabu lembah inan dengai ke ni bab wadian. Bahkan kiban pedih ni bab wadian makanan nai mekat tapi hai pulau ke dia kiban sedih. Sehingga sebagian sahabat para pajuh kai. Bahkan Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu taala anhu salah seorang sahabat yang mulia, dia termasuk orang yang dengai di lembah yang bersama dengan Nabi selama leton. Pernah pasal malam yang gedubit dia doi yang pasal dia. Waktu doi jadi gedengarlah asu. Ren ik pasal dia. Tup nan. Maka kalian dek bu bak kalian paji kulit unta. Kulit unta. Maka ni bawa dia yang gecoklah kulit unta kan. Kulit unta. Gecok kemudian gerah, gerah. Kemudian gade, kemudian geremas. Kemudian kepegatlah macam pasal dia lagi sup. Sup kulit unta. Kan sup unta. Kan sup daripada tulang unta. Sup kulit unta. Gejib lah. Legejibnya apa-apa. Itu sama lehero. Sampai lagi yang rupa. Kaum musyrikin. Iboikot daripada Rasulullah SAW dan para sahabat. Jadi Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib sebahagian orang yang kafir. Sebahagian orang yang Muslim. Wajib bersatu padu untuk membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun Abu Lahab, paman Nabi dari anak Abdul Muttalib, ketika tu orang Abu Lahab perang berkah, awak orang main belah perang kawan. Menyawa orang ni belah perang kawan dia baik dengan harga yang selangit. Mihai belah dia belah elong. Kiban balik orang. Kiban buruk orang. Dalam disiksa daripada Rasulullah dan para sahabat. Sehingga hijuk peng kepedangan nak war dia barang belum gelun. Sampai lagi yang rupa ayat Abu Lahab. Namun Nabi alaihi salatu wasallam bersabar selama leton. Ada pu yang dipegat kepada beliau. Sabar tu solusi ji bila kau menceritakan apabila orang roh ni lebih daripada agama Muhammad ataukah orang roh nak nalin dakwahkan untuk menyembah hanya kepada Allah. Kemudian orang roh nak pegah kamu hanya musyrik. Kerana kamu menyembah patung, menyembah berhala, menyembah nyo menyembah haji, maka kamu akan membeli orang. Namun Rasulullah SAW tetap beliau di atas kebenaran, tetap beliau dakwahkan tauhid dan menjauh manusia daripada perkara-perkara kesyirikan. Itu gangguan yang dilakukan oleh kaum musyrikin ketika Rasulullah SAW kedakwahkan tauhid. Gangguannya gangguan mental, diperhut daripada mental Nabi dan para sahabat. Namun karena uri adalah uri yang teruji, sehingga Allah Azza wa Jalla kokohkan para sahabat dan Allah Azza wa Jalla pemulia urian. Menangsit kaum musyrikin ketika mental berat, mereka pun menempuh cara yang lain fisik, dilukai daripada fisik Rasulullah dan para sahabat. Dan disebutkan dalam riwayat, pernah Nabi SAW dengan kesalat nasirul musyrik, dicok daripada ija yang nampak badan, kemudian dicekak Nabi SAW ni bautian luang ija, sehingga teruk Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala gepublah gekun pu keheron ni apoh daripada Nabi yang mendakwahkan tauhid dan semisalnya. Disebutkanlah tentang ajaran-ajarannya gemeli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ni buat yang pukulan pemuda Nabi kepada Nabi, ipohlah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Kemudian menasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pernah beliau sedang solat, ni buat yang sujud. Di antara kaum musyrikin nayangkan, so di antara orang-orang yang merencok daripada kotoran onta kemudian dipeduk oleh Muhammad. Coklah lasiro daripada orang musyrik daripada unta, kemudian ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sujud, ipedu unta nan bak oleh Nabi, ipedu unta bak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dibawa diantuklah Fatimah, kemudian gepeglih daripada unta, gepeglih daripada unta. Maka kibanlah perasaan Nabi ni bautian. Kiban perasaan Nabi. Fatimah anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kekalan sendiri kiban penganiayaan yang dilakukan oleh kaum musyrikin kepada bapa ayah. Terhadap para sahabat Nabi alaihi salatu wasallam. Ketika wajib haid diperut daripada mental para sahabat, maka wajib di tempuh daripada jalur fisik. Bilal radhiyallahu ta'ala nudiilanya luar biasa. Kemudian Khabbab bin Al-Arq bilangnya Hanzid. Kemudian keluarga Ammar bin Yasir. Yasir dan ibu beliau Sumayyah meninggal, disiksa oleh kaum musyrikin. Kemudian menanzid sahabat Nabi alaihi salatu wasallam yang lain, Abdullah bin Mas'ud, Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhum ajma'in, ipoh dengan pukulan yang luar biasa oleh orang-orang musyrik. Namun subhanallah, sebagaimana kali dia depu, dia adalah orang-orang yang teruji daripada keimanan. Dia adalah orang-orang yang keng memang luar biasa dalam memegang daripada hak, sehingga dia obek tak terlalu pedi ketika dia nak lakukan amalan bacut. Kadang dia pedi luar biasa. Jadi baiklah dia dalam pikiran, saya kira lu yang mengudip di masa Nabi, mungkin lu akan menjadi mono dan mono. Makanya baik sekarang-sekarang nak pikiran. Allah Azza wa Jalla akan pilih orang yang paling jeruh ni buat dia. So itu para sahabat. Terkadang mungkin mendayu nak bab masa kan. Dia mungkin buat urut-urut Abu Lahab dia tong Abu Jahal. Allah dah pilih hero ke. Dia di antara orang yang betul-betul kokoh. Dan Allah Azza wa Jalla kagak pilih kira dah dan dera urut-urut yang geli daripada hati, yang siap membela Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan gangguan yang dilakukan oleh kaum musyrikin kepada Nabi alaihi salatu wasallam, puji awak ji diganggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, sebagaimana gangguan yang kali tuan sebutkan saya, iaitu karena para sahabat Nabi. Dan Nabi SAW mendakwahkan tauhid, mengajak manusia untuk menyembahnya kepada Allah dan meninggalkan sembahan-sembahan selain Allah. Pokoknya patung, pokoknya urung soleh, pokoknya badai, pokoknya bagai, atau kain semisal jika tinggalkan mendung. Apabila ingin mendoa, mendoa ba Allah habis mendoa ba petung. Apabila ingin melaki, melaki ba Allah habis nak melaki ba kai dan semisal jis. Nyo daripada inti dakwah Nabi alaihi salatu wasallam. Dikarenakannya maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ba wadian dan para sahabat mengalami siksaan demi siksaan yang dilakukan oleh kaum musyrikin ni ba wadian. Ayuh ikhwatal kiram rahimani wa rahimakumullah. Yang mendeng yang kita sebutkan di malam yang berbahagianya, InsyaAllah ta'ala di pertemuan yang akan datang akan bahas tentang perkara selanjutnya yang disebutkan oleh Syekh rahimahullah ta'ala. Mungkin yang mendeng yang jelon tuan sampaikan lebih dan kurang lon tuan lagi maaf. Subhanakallahumma rabbana bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.